Hey guys, welcome back to my channel, dan hari ni Myesha akan tunjukkan korang cara nak buat satu projek something like this lah. So when we click, when we click, dia akan pergi ke satu position dan dia akan glide pergi ke dia punya nest. Tengok Myesha sangat satisfied dengan benda ni, dan benda ni sangat senang nak buat. So mari kita mulakan. Kita akan pergi ke file new. Okay, so kita akan delete dulu spread kucing ni, dan kita akan name this flying animation. Okay, so flying animation ni dia senang sangat nak buat. Kita akan mulakan dengan something yang flying. Kita akan pakai yang parrot, sebab yang parrot kan kita boleh nampak je parrot. So parrot ni dia dari tepi. Okay, kita tak nak dia dari depan. Sebab kita tak nak kita tak nak tengok dia dari depan. Kita nak tengok dia dari tepi. Okay, so ini satu-satunya yang Myesha tahu yang dia bergerak macam tu. Kita akan pilih lah parrot. So kita ada parrot ni, dan kita akan list dia jadi around 60 macam tu. 50 lah, 50. Okay, so kita dah ada 50. So bila kita tengok dekat costume, kita ada pirate pula, parrot A dengan parrot B. Okay, so parrot A dengan parrot B, dia berkepak lah, atas bawah, atas bawah, atas bawah. Okay, so kita akan mulakan dengan when green flag klik dekat events. When green flag klik, dia akan sebenarnya kita jangan buat kod dia, sebab kita kena tahu dulu mana position yang betul. Kita akan mulakan dengan background. First kita akan buat dia warna warna dia biru. Korang boleh pakai biru apa saja yang korang nak. Myesha pilih warna ni. Okay, so biru ni okey lah. Okey lah. Kita boleh pakai eraser sebab Myesha malas nak pakai apa tu namanya. Tu semua benar itu. So ini eraser sebab dia punya kat belakang tu kan dia warna putih, so dia nampak macam Myesha letak warna putih. Lazy girl. Tapi tak apa. Myesha akan copy paste, lepas tu buat dia warna putih. Lepas tu Myesha boleh buat dia kecil sikit, so dia cuma untuk cover dekat macam tu kan. Dia kat belakang dah. Okay, so kita dah dapat dia punya awan, dan kita akan buat dia start dekat satu position kan. Kita kena tahulah mana dia punya mountain tu. So cara nak buat mountain ni senang je. Kita buat square, kita pakai dia warna hijau, sebab itu hijau kan okey. Menghijaukan natural. So kita akan buat dia no outline. So ini kan tak nampak dia punya outline kan. So kita pakai yang reshape. Okay, so kita buat dia naik. Lepas tu kat sini korang buat dia turun sikit. Itulah dia punya secret tu, nak nampak dia macam dia turun. Okay, so bird kan dia boleh dari atas, so jangan risau dah dia kena dia punya awan tu. Jangan risau, okay? Tenang. Okay, so untuk buat dia punya nest, jangan risau lah. Okay, buat apa kita nak susah-susah kalau kita boleh letak dia dekat dalam backpack. So backpack tu bila cuma ada bila korang dah
join ataupun korang dah sign in lah, ataupun dah join Scratch tu, baru dia ada. Okay? So dekat backpack korang boleh masukkan macam contohnya lah, korang lukis satu sprite yang susah, yang ekstrim punya. Lepas tu korang rasa macam alamak kod dia ni salah lah, nak redo lah. Okay, so korang nak buat dia dekat dekat projek yang lain. So korang boleh contoh lah ini, contoh Myesha lukis ni sendiri kan, mestilah susah kan, lepas tu Myesha salah coding, lepas tu coding dia tu panjang. Okay, so tak kena Myesha nak delete satu-satu kan, so Myesha akan buat balik dekat projek yang lain. Tapi parrot dia tu kan dilukis sendiri kan, so kita masukkan lah dekat dalam backpack. Okay, senang. So yang next tu Myesha ada simpan dia dekat dalam dekat dalam projek yang satu lagi. By the way, itu yang ni, apa tu nama dia? Hilang. Okay, so kita ni burung terbang. Okay, so Myesha dah ada dia punya sprite nest tu dekat situ. So Myesha copy je. Jadi Myesha pergi ke costume of stage. Myesha buat di situ. Pemalas ni minta ampun. Ataupun kan Myesha rasakan lebih bagus je masukkan sekali semua. Okay, so Myesha akan delete yang background tadi. Myesha akan kaji yang yang Myesha baru lukis dekat projek ni. Okay, so flying animation yang kita tengah in progress, yang kita tengah buat ni. Okay, so kita boleh buka backpack. Okay, pergi ke stage, pergi ke costume, backpack tu. Korang boleh kan yang tu, drag dia dekat macam ni, macam tu, ataupun korang boleh drag dia dekat situ. Macam tu lah tu. Okay, so dia dah siapkan dah. Akan delete ni kan, yang ni lebih meriah, dia lagi cantik. Okay, so mari kita mulakan kode. Tapi kan, kenapa tiba-tiba dia punya benda ni macam terlampau dekat ni? Perasaan tadi Myesha buat dia jauh sikit. Sekejap Myesha kena off mic dulu. Okay, so kita akan sambung coding. Tadi ada technical issue. Okay, so kita akan pergi ke code of the parrot. So stage tu kita tak payah buat apa-apa lah. Okay, so parrot ni kita akan gunakan dia when green flag click. Dia akan pergi ke motion dan go to X and Y. Okay, lepas tu kita akan bawa parrot ni pergi kat sini. Sebab kita dah tahu dia nak pergi glide kat situ kan. Okay, so mic Myesha on ke tidak ya? Rupanya tak on. On. Okay, so kita akan pakai glide 1 second. Glide berapa yang korang nak lah ke XY. So dia dah set dah. So kita akan buat dia 2 second supaya dia nikmati sikit. Okay, dan juga when green flag click, kita akan buat dia next costume. Next costume tu nak berapa kali? Tapi kita tak akan pakai next costume, kita akan pakai switch costume. Tak pernah kita pakai dulu kan. So parrot A, kita akan pergi ke control, ambil weight 1.1 second. Lepas tu kita letak parrot B.
kita pakai repeat daripada control juga. So ini kita boleh repeat berapa kali ni sepatutnya. Jangan lama ni tak mampu. 0.1. Kita akan buat dia repeat ni lagi. Sekejap. 5 je lah kita try Tak apalah, bila dia landing kan dia mungkin dah boleh paragliding. Myesha tambah dia jadi 7, okey lah. So dia akan datang ke dia punya X tu. Ada anak dia nak menetas dah tu. Okey, so itu saja untuk video kali ni. Jumpa lagi. Bye bye. See you.